lima lo beli, lima lo jual. Kalau aku bankrupt, panjang badan. Paham? Paham. Dan koleksi baru ialah Zam-Zam ala Kazam. Ada kan? Yes, wah, sini lain. Woi, nampak macam kambing. Woi, cepat woi. Kambing. Apa khabar anda hari ini? Apa kot? Kot masuk ialah Zam-Zam ala Ketam. Ala Ketam? Ni ala Ketam. Rahsia Zam-Zam ala Kandang. Apa yang apa bulat ni? Eh, kau. Sapu ni.